saya di Curry House Wang Semaju sempena program Sorak Gol Piala Dunia Brazil 2014. Dan kami bersama peminat-peminat bola sepak pada malam ini akan menyaksikan satu lagi perlawanan antara pasukan yang tidak kurang hebat antara Netherlands dan juga Mexico. Sorakan gol pasukan manakah yang paling kuat? Sama-sama kita nantikan Bikin Gegar Sorak Gol Harian Metro 2014. Ya, bagi saya mungkin agak bagus jugalah sebab semua dapat berkumpul kat sini. Lepas tu merasakan macam happy sikitlah. Dia rasa dia punya semangat dia tu. Feel dia. Ya betul. Gol. Okey, sebenarnya tahun lepas pun saya dah follow Harian Metro untuk Euro. So saya rasa benda ni bagus sebab satu lagi mendekatkan artis, mendekatkan Harian Metro dengan orang-orang orang biasa, yang mana orang-orang ni lah yang membeli surat khabar, yang membeli album, yang support industri kita lah. Tak kisah World Cup ke atau apa jenis sukan pun, kalau nak boleh buat lagi, kita buat lagi. So kita of course daripada Monkey Bone akan support lah. Hati-hati tu, Black, Tomok semua akan support lah. Goal! Okay, pesan 0-0. Tomok memang pilih Netherlands, Holland. So Tomok harap dia boleh pergilah sampai final nanti.